sajam tarak di lamang terbang antara bangsa Langkawi untuk keselamatan nanti mereka terus pada di depan duduk sehingga tanda isyarat pasang kata lekenera dipadamkan. Badan ketika membuka ruang penyimpanan di atas dan sebelum meninggalkan pesawat pastikan kesemua barangan anda telah dibawa bersama kapal sebangsa bersama anda di sepanjang perjalanan ini dan diharap kita akan mencuba lagi. Jika anda memerlukan sebarang bantuan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Akhir kata bagi pihak Malaysia, Jodabang Nazril, pembantu Jodabang Syarizah dan keseluruhan kapal tugas kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada